Papi geht. A. Apple. B. Banana. C. Cake. D. Duck. E. Elephant. F. Fish. G. Grape. H. Horse. I. Ice cream. J. Juice. K. Key. L. Lion. M. Monkey. N. Nose. O. Orange. P. Panda. Q. Queen. R. Rabbit. S. Star. T. Tiger. U. Umbrella. V. Violin. W. Watch. X. Xylophone. Y. Yo-yo. C. Zebra.